Seperti perniagaan-perniagaan di beberapa buah negara yang lain, perniagaan di negara Brunei Darussalam perlu menyedari perubahan lanskap dan memahami peluang yang ada dalam dunia digital dan kemahiran yang mereka perlukan untuk melengkapkan kaki tangan masing-masing bagi terus berkembang maju. Ini terutama ketika keadaan ketidaktentuan yang masih tinggi, rantaian bekalan dan pergerakan penduduk yang terus terjejas. Yang berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua selaku pengerusi Majlis Komuniti Ekonomi ASEAN berucap demikian dalam ucap tamanya pada Majlis Perasmian Meja Bulat Perniagaan ASEAN, Sidang Kemuncak Perniagaan dan Pelaburan ASEAN dan Anugerah Perniagaan ASEAN 2021. Diadakan bersempena negara Brunei Darussalam mempengerusikan ASEAN 2021. Acara berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Bragas. It is imperative that our business community understand the challenges and the opportunities that lie within and beyond our shoulder, our borders and how to access them digitally. While we grapple with the pandemic, the long-term challenges of climate change is increasingly urgent. The world's rising temperatures and erratic rainfall are causing havoc and driving a key shift away from fossil fuels to renewable energy. Terdahulu yang berhormat Dayang Siti Rosa Myrianti, Binti Datu Sri Lala Jasa, Awang Haji Ahli Majlis Mesyuarat Negara selaku pengerusi Majlis Penasihat Perniagaan ASEAN 2021 dalam ucapan alu-aluannya antara lain mengongsikan aspirasi negara Brunei Darussalam ke arah ekonomi yang dinamik dan mampan dengan menekankan pembangunan perusahaan mikro, kecil dan sederhana MSMEs sebagai komponen penting. Sementara itu, yang berhormat dalam pembentangannya antara lain mengongsikan tujuan Majlis Penasihat Perniagaan ASEAN 2021 yang dianggotai oleh tiga ahli dari setiap sepuluh negara anggota ASEAN. Haslina Taib, pengerusi sidang kemuncak perniagaan dan pelaburan ASEAN 2021, sementara itu mengongsikan tema sidang kemuncak tahun ini, Building Our Sustainable Digital Future dengan program yang direka untuk menyokong tiga teras strategik kerajaan negara Brunei Darussalam sebagai Pengerusi ASEAN. Majlis turut menyaksikan pelancaran Anugerah Perniagaan ASEAN yang memberi pengiktirafan kepada perusahaan-perusahaan yang cemerlang dalam menyumbang kepada pertumbuhan dan pembangunan ASEAN. Dalam temu bual bersama RTB, yang berhormat Datuk Sri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah menyarankan komuniti perniagaan di negara ini untuk bersatu melalui pendekatan whole of nation dan menyokong 13 economic deliverables yang dirangka untuk membantu komuniti perniagaan berkembang serta menyokong rangka kerja pemulihan komprehensif ASEAN. Ini jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua dapat membantu pertumbuhan ekonomi negara positive. It's happening globally. Well, of course, uh, something that we all must uh, keep abreast of the development. Uh, for example, the digitalization and also the climate change. So I think by participating in uh, some of this, uh, you know, conversation, will update us on what is going on outside Brunei and uh, how our bus local businesses can also equip themselves to, you know, to in response to these changes. I think the way people do business will be very different and uh, people's focus on, for example, climate change will, will affect the way we all do business. Sementara itu, Yang Berhormat Dayang Siti Roza Merianti binti Datu Sri Lala Jasa, Awang Haji Abdul Rahman, ahli majlis mesyuarat negara semasa temubual menjelaskan komuniti perniagaan dan kerajaan perlu berganding bahu dalam menengani cabaran yang dihadapi ketika ini. so what we actually need is to integrate in terms of a value chain. Um, if we actually can have our local businesses, local msmes, um, into this uh, um, value chain, um, then basically we can actually maximize our country, uh, in-country value at the same time. Um, so this is where our role comes in. our asean business advisory council actually bring in everybody in terms of manurak and the business side. Sumbangan orang ramai terhadap tabung dana bagi pembinaan Masjid Negara Brunei Darussalam kali ke-6 melalui mekanisme kutipan secara perkhidmatan pesanan ringkas SMS adalah sangat menggalakkan. Dibuka bermula 9 September 2020 hingga 8 Mac 2021, sebanyak 382,515 ringgit telah berjaya dikutip. Majlis penyerahannya berlangsung pagi tadi di Kementerian Hal Ehwal Ugama. Sumbangan diterima oleh Pengiran Datu Sri Paduka Haji Bahrom bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama, selaku Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Pengutipan dan Pengeluaran Tabung Dana bagi Pembinaan Masjid Negara Brunei Darussalam. Kutipan SMS merupakan hasil kerjasama data stream digital Sendirian Berhad, Progressive Sendirian Berhad dan Imagine Sendirian Berhad. Penyerahan sumbangan disempurnakan oleh wakil-wakil syarikat berkenaan. Juga diserahkan sumbangan daripada pegawai dan kakitangan kaki data stream digital Sendirian Berhad dan progresif Sendirian Berhad. Jumlah keseluruhan kes jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam kekal 266 selepas tiada kes baru dicatatkan hari ini. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya juga memaklumkan jumlah keseluruhan kes sembuh ialah 255. Sementara itu, 8 kes aktif masih dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan. kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020. Manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 125 kes. 798 individu sedang menjalani pengasingan diri mandatori manakala 21333 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. 483 virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 143,701 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan Talian Kesihatan 148. Sekolah Antarabangsa Sri Mulia Sarjana menerima lebih 380 buah buku yang disumbangkan oleh Kedutaan Republik Rakyat China. Perincian mengenainya menyusul selepas petikan titah ini. Perhimpunan Agung Antara Parlimen ASEAN, AIPA dan Organisasi Freeland telah menganjurkan satu sesi webinar secara dalam talian. Sesi yang memberi fokus kepada punca utama pandemik COVID-19 daripada jangkitan binatang itu dihadiri oleh delegasi daripada Parlimen-Parlimen Ahli AIPA dan Negara dan Organisasi Pemerhati AIPA mewakili Majlis Mesyuarat Negara ke sesi tersebut yang berhormat Dayang Karunisa binti Awang Haji Ash'ari, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Dengan tema satu pendekatan kesihatan, sesi menumpukan rangka kerja undang-undang dalam pemburuan HAM terhadap kehidupan liar. Sesi seumpamanya diharap dapat melaksanakan Rancangan Tindakan ASEAN Corporation on Sites and Wildlife Enforcement 2021-2025 dengan sepenuhnya untuk mendukung kehidupan liar iaitu dalam mencegah perdagangan kehidupan liar, penyakit zoonotik serta menyokong amalan terbaik. 386 buah buku disumbangkan oleh Kedutaan Republik Raya China ke negara ini kepada Sekolah Antarabangsa Sri Mulia Sarjana. Majlis penyerahannya berlangsung petang tadi di sekolah berkenaan. Penyerahannya disempurnakan oleh Puan Yang Terutama Yuhong, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Rakyat China ke negara Brunei Darussalam kepada Chong Wei Meng, Pengetua Sekolah Antarabangsa Sri Mulia Sarjana. Dalam ucapan alu-aluannya, Puan Yang Terutama Yohong mengongsikan, tahun ini merupakan 30 tahun memperingati hubungan diplomatik antara Republik Rakyat China dan negara Brunei Darussalam. Sejak itu, hubungan dua hala antara kedua-dua negara terus berkembang. Kementerian Pendidikan sangat komited dalam menghasilkan bekalan tenaga kerja yang berpendidikan dan berkemahiran tinggi selaras dengan matlamat Wawasan Brunei 2035. Peran, peranan guru dan tenaga pengajar dalam membentuk generasi masa depan adalah signifikan dengan sentiasa komited dan proaktif dalam menghasilkan pengejaran dan pembelajaran yang berkesan bagi kecemerlangan pelajar. Perkara tersebut dinyatakan oleh Setiausaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan pada Majlis Orientasi Pengambilan Julai 2021 Akademi Pendidikan Teknikal Vokasional dan Latihan TVET bagi Program Sijil Pendidikan Teknikal dan Diploma Pendidikan Teknikal. Majlis berlangsung di IBTE Kampus Sultan Saiful Rijal pagi tadi. Dr Haji Azman bin Ahmad juga menjelaskan Kementerian Pendidikan bergiat aktif dalam mempromosikan perlaksanaan kursus pembangunan profesional berterusan CPD bagi tenaga pengajar, pemimpin sekolah dan pakar yang diperlukan untuk pembangunan sumber manusia yang lebih kompeten dan berkualiti. Majlis diteruskan dengan penyampaian pak latihan kepada guru pelatih yang akan mengikuti program sijil pendidikan teknikal dan diploma pendidikan teknikal. Akademi TVET diharap bukan sahaja mampu melahirkan pelajar yang memenuhi keperluan industri, malah generasi yang berkemahiran, inovatif dan berdaya saing. Seramai 186 pelajar baharu mengikuti program sepenuh masa di Institut Pendidikan Teknikal Brunei, Kampus Jeffrey Bokiah IBTE JBC bagi sesi pengajian bulan Julai. Minggu orientasi bagi pelajar tersebut diadakan selama tiga hari. Minggu orientasi dirasmikan oleh Dayang Hajah Siti Hazizah binti Haji Masri, Ketua Sekolah Tenaga dan Kejuruteraan IBTE JBC. Seramai 137 orang pelajar mengambil kursus diploma dan HNTech dalam pelbagai jurusan kejuruteraan manakala 49 orang mengikuti kursus HNTech Teknologi Maklumat dan Komputer. Program orientasi ini bertujuan untuk mendedahkan mengenai budaya pembelajaran di kampus berkenaan. Pada tahun ini, 1,500 pelajar dari seluruh negara telah terpilih mengikuti 50 program yang disediakan di semua kampus IBTE dalam peringkat diploma HNTech dan NTech. Setiap institusi kesihatan, pendidikan, ugama dan kerajaan termasuk institusi pengajian tinggi mempunyai peranan masing-masing dalam mendepani pandemik COVID-19 vaksin ketuhanan berupa ayat-ayat Al-Quran dan doa-doa iaitu kunut nazilah, doa tolabala, doa jauhi penyakit Zikir pagi petang, doa harian dan doa keselamatan negara juga merupakan salah satu usaha utama yang dilaksanakan di negara Brunei Darussalam. Perkara tersebut antara yang digariskan oleh Dr. Haji Adenan bin Haji Basar, Rais College University Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB dalam ucap utamanya semasa persidangan antarabangsa pemikiran Islam kali kedua, pemikir dua. Persidangan merupakan anjuran bersama Kupu SB melalui Pusat Pengkajian Kefahaman Ahli Sunnah Wal Jemaah Kupu SB, Institut Ahli Sunnah Wal Jemaah dan Perpustakaan Tunku Tun Kutun Aminah Johor, Universiti Tun Hussein On Malaysia, Majlis Agama Islam Negeri Johor, Jabatan Agama Islam Negeri Johor dan Jabatan Mufti Negeri Johor dengan tema peranan institusi dalam mendepani kesejahteraan dan keamanan serantau semasa pandemik COVID-19. Persidangan yang diadakan secara dalam talian tersebut bermatlamat bagi memberi ruang kepada para peserta membincangkan peranan institusi keluarga ahli sunnah wal jemaah dalam mendepani keamanan dan kesejahteraan di peringkat serantau. Terdahulu perasmian persidangan disempurnakan oleh yang berbahagia Datuk Haji Muhammad Rafiki bin Datuk Haji Esyam Sudin, pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Johor semasa dalam talian. Majlis diselajurkan dengan ucap tama pertama oleh Sohibus Samahah yang berhormat Datuk Haji Yahya bin Haji Ahmad, Mufti Negeri Johor dengan tajuk Peranan Institusi Agama dalam Memelihara Manhaj Ahli Sunnah Wal Jemaah di Johor semasa pandemik COVID-19. Dalam ucap tamat kedua bertajuk peranan institusi dalam mendepani kesejahteraan dan keamanan serantau semasa pandemik COVID-19, Rais Kupu SB antara lain membincangkan mengenai prinsip akidah dalam sebarang musibah dengan pegangan alis sunnah wal jemaah. Persidangan diteruskan dengan ucap tamat ketiga dan keempat yang disampaikan oleh Yang Ahmad Arif Tuan Haji Muhammad Khaldun bin Muhammad Sharif, Ketua Hakim Syar'i Negeri Johor dan yang berbahagia Encik Mustafa Yehudin bin Abdul Kalim selaku pengarah Institut Ahli Sunnah Wal Jemaah UTHM dengan tajuk Impak Institusi Keluarga Muslim Semasa COVID-19 dan peranan institusi pendidikan dalam memperkasa manhaj Al-Sunnah Wal Jemaah semasa pandemik COVID-19. Bahasa Arab adalah bahasa yang istimewa dari segi struktur ayatnya. Tata bahasa, pembentukan perkataannya bahkan ia juga merupakan bahasa Al-Quran. Sebenarnya itu, Jabatan Pengajian Islam Kementerian Hal Ehwal Ugama petang tadi mengungkayakan program Bulan Bahasa Arab di Mahat Islam Brunei, daerah Tutong. Pelbagai aktiviti diadakan bagi memupuk minat serta kecenderungan para pelajar dalam meningkatkan keupayaan mereka menuturkan perkataan dalam bahasa Arab dengan fasih dan lancar. Antaranya tayangan video pidato dan empat permainan kemahiran bahasa Arab. Program Bulan Bahasa Arab merupakan satu inisiatif dalam menggalakkan para pelajar menggunakan bahasa Arab sebagai bahasa penghantar di samping meningkatkan keupayaan pelajar untuk berkomunikasi menggunakan bahasa Arab. Pelbagai barangan tegahan ditemukan semasa rondaan-rondaan rutin yang dijalankan oleh Jabatan Kastam dan Eksais Diraja JKED. Pemeriksaan dijalankan di kawasan kampung Bokeh B dan pemeriksaan ke atas sebuah kenderaan komersial yang hendak keluar melalui pos kawalan Sungai Tujuh. Semasa rondaan di kawasan kampung Polkiah B, pihak JKED menemukan 144 botol dan 1,813 tin minuman keras pelbagai jenama serta 293 karton dan 6 paket rokok pelbagai jenis. Barangan tanpa pemilik itu disembunyikan dan diletakkan di dalam rumah elektrik berkenaan. Kesemua barang-barang tegahan yang dijumpai dihukum rampas untuk tindakan pelupusan. Sementara itu, semasa pemeriksaan JKED ke atas sebuah kenderaan komersial di pos kawalan Sungai Tujuh menemukan tiga paket rokok dan satu alat yang disyaki digunakan untuk kegiatan penyalahgunaan dadah. Pemandu seorang lelaki penduduk tetap ditahan dan semua rokok tersebut dirampas untuk tindakan selanjutnya. Pihak JKED seterusnya menyerahkan pemandu dan alat penyalahgunaan dadah kepada Biro Kawalan Narkotik bagi tindakan lanjut. majikan diingatkan sentiasa memantau hal ehwal kebajikan pekerja menurut kehendak perintah pekerjaan 2009 seperti penyediaan kontrak pekerjaan pembayaran gaji tepat pada waktunya dan memberikan tempat tinggal yang bersih peringatan itu dibuat oleh Jabatan Buruh berikutan masih berlakunya kesalahan di bawah bab 10 perintah pekerjaan 2009 kesalahan tersebut didapati dalam operasi selongkar yang dilaksanakan oleh bahagian penguatkuasaan undang-undang Jabatan Buruh baru-baru ini Dalam operasi yang tertumpu di salah sebuah restoran di kawasan Kampung Gadung mendapati seorang pekerja tempatan dan tiga pekerja asing melanggar perintah pekerjaan 2009. Antara kesalahan didapati majikan tidak menyediakan kontrak pekerjaan dan di bawah bab 39 kurungan 2 perintah pekerjaan 2009 kelambatan majikan membayar gaji kerja lebih masa. Jika sabit setiap kesalahan, majikan boleh didenda kompaun sebanyak RM600 bagi kesalahan pertama dan RM900 bagi kesalahan kedua. Selain itu, majikan juga didapati melakukan kesalahan di bawah Bab 63 Perintah Pekerjaan 2009 iaitu tidak memberikan cuti rehat satu hari dalam seminggu dan Bab 71 Perintah Pekerjaan 2009, kesalahan majikan tidak memberikan cuti tahunan jika sabit setiap kesalahan majikan boleh didenda compound sebanyak RM160 bagi kesalahan pertama dan RM320 bagi kesalahan kedua Dua individu masing-masing dikenakan denda kompaun RM100 oleh bahagian penguatkuasaan Jabatan Bandaran Kuala Belait dan Seria selepas didapati melakukan kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil Bab 12 Kurungan 1 Kurungan Muhammad Kokan Mia didapati melakukan kesalahan melonggokkan sampah berupa bekas pasu-pasu plastik dan lain-lain di tempat awam di kawasan Padang Pandaran, Kuala Belait. Sementara itu, akibat membuang sampah di tempat awam, Hassan dikenakan denda kompaun RM100. Kesalahan itu didapati membuang pontong rokok di, di tempat awam, iaitu di belakang salah sebuah kedai di Jalan Jaya Negara, Kuala Belait. Individu-individu terbabit diberi tempoh tujuh hari untuk menjelaskan denda kompaun tersebut dan jika gagal boleh didakwa di mahkamah. Perkembangan saingan Liga Futsal Brunei memulakan berita sukan malam ini. Pasukan MS MBDB naik tangga teratas dalam saingan bagi kumpulan B setelah berjaya menewaskan DDTFT 5-0. Perlawanan berlangsung semalam di Dewan Serbaguna, Bolkiah Garrison. MS ABDB berjersi merah hitam membuka tirai jaringan seawal minit ketiga menerusi Awangku Muhammad Jumatatul Ali Rizan, pengiran metalik. Pada minit ke-10, giliran Muhammad Zairul Hazmin Abdul Saifuddin menggandakan pendahulu pasukan MS ABDB. Selang tiga minit kemudian, Suhezimi Haji Yahya berjaya menggegarkan gawang DDT untuk MS ABDB selesai di depan 3-0 dan pada minit-minit akhir babak pertama Awangku Muhammad Jamatato sekali lagi membolosi gawang DDTFT untuk MSABDB mendahului 4-0. Awangku Jamatato berjaya mencatat hat trick sekaligus memuktamadkan kemenangan MSABDB 5-0 ke atas DDTFT. Sementara itu, dalam perkembangan kejohanan bola sepak Universiti Brunei Darussalam 2021, antara institusi-institusi pengajian tinggi menyaksikan pasukan College University Perguruan Ugama Sri Begawan Kupu SB meraih tiga mata penuh apabila berjaya menewaskan College Perdagangan dan Teknologi Kosmopolitan. Dalam perlawanan yang berlangsung petang kemarin di Kompleks Sukan Universiti Brunei Darussalam Tunku itu, Kupu SB menewaskan perdagangan dan teknologi Cosmopolitan 4-1. Kupu SB Jersey Merah Jambu mendahului perlawanan seawal minit ke-11 menerusi jaringan Muhammad Faiz Zakaria pada minit ke-35, KUPSB menggandakan jaringan menerusi Azizi Hamis Abdul Haziz. Selang 4 minit kemudian, Gawang Kolej Perdagangan dan Teknologi Cosmopolitan bolos lagi kali ini menerusi jaringan Muhammad Amirul Hafizan Hashim sekaligus KUPSB mendahului 3-0. Bersambung separuh masa kedua perlawanan, Kolej Perdagangan dan Teknologi Cosmopolitan merapatkan jurang jaringan menerusi Abdul Wai Haji Muhammad Hafiz untuk kedudukan berubah menjadi 3-1. Azizi Hamis melengkapkan kemenangan 4-1 Kubu SB apabila menjaringkan gol pada minit ke-60. Piala Bola Keranjang 2021 diteruskan semalam dengan dua perlawanan dalam saingan bahagian lelaki bagi kumpulan A dan B. Dalam perlawanan bagi kumpulan A menyaksikan pertemuan antara pasukan Bujang Senang menentang For The Boys. Keputusan akhir perlawanan For The Boys menang dengan kiraan 100 berbalas 87. Sementara itu, dalam perlawanan bagi kumpulan Bipula menyaksikan pasukan Fitness Zone berjaya menewaskan pasukan Faizi 114-114 berbalas 46.